Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Cik Ani nak kongsikan satu lagi resepi ataupun satu lagi kuih yang popular. Tapi jarang-jarang ada orang jual ya. Tak tahulah sebab apa. Jom Cik Ani sharekan cara buat kuih koleh kacang. Inilah kuihnya. Ani. Tak boleh sengit-sengit. Saya jatuh debak jatuh. Udah tu hilang taik minyak. Saksikan video Cik Ani ni. Sampai habis. Cara-cara Cik Ani buat kuih koleh kacang. Okey. Mula-mula kita buat taik minyak. Macam ni cara buat taik minyak ya. Ni satu cawan setengah santan pekat nampak tu. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Kita masukkan daun pandan. Masukkan sedikit garam. Tu kita masak. Kita masak sehingga dia pecah minyak. Kita tunggu sehingga dia kekuningan pula ya. Ha, ni dah pecah minyak macam ni. Ha, jangan tutup lagi api. Okay, ni daun pandan ni kita keluarkan ya. Ha, macam ni. Ha, tu. Ni belum garing lagi. Ha, ni nampak. Tunggu kejap lagi bagi dia warna keperangan. Ni baru nampak cahaya kuning-kuningan ni. Baru nampak. Dah garing, tutupkan api. Nanti dia hangus. Okey, ni tapis ya. Kita dah ambil minyak dia tu, jangan buang. Kalau nak buat banyak, buat banyak sikit santan ni. Okey, lepas tu kita masak air gula merah ni dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Air satu cawan ya. Gula setengah cawan. Ni gula merah ni dua cawan. Dan daun pandan. Ni dia kita masukkan daun pandan. Okey, dan ni dia kita tutupkan api. Okey, sekarang kita sangrai kacang kita pula. Tepung kacang hijau ya. Kita sangrai sekejap saja bagi dia panas. Dia ringan, baru kita tutup. Kuih kacang ni ya, setengah orang dia masukkan telur. Setengah orang masak tak guna telur. Ini Cik Ani tak ada masuk telur. Kalau tahu kacang ni dia dah masak, dia akan mengeluarkan bau ya. Dia macam air gula juga bila kita dah bumbu pandan apa semua. Dah masak, naiklah bau dia. Okey, macam ni dah masak, nampak dia ringan. Tutup api dulu. Okey, kacang ni dah telah yang telah kita sangrai. Kita masukkan air. Air ni 1000 ml ya. Kacau sampai dia tak berketul. Kita masukkan santan. Bismillahirrahmanirrahim. Dua cawan santan. Ni. Api jangan buka dulu. Kalau tidak hangus kita punya. Okey, dah masuk santan, air kita masukkan. Kita masukkan air gula yang telah kita masak tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Tapis ya. Takut gula ni dia ada sampah. Baru kita buka api. Masak kacang ni jangan guna api besar ya. Api kecil sudah. Masukkan sedikit garam. Ini kita kacau sehingga pekat. Jangan lupa taik minyak ni. Dia taik minyak. Minyak yang kita masak tadi. Yang taik minyak kita tapis tadi. Ni minyak dia. Nanti dia agak-agak pekat baru kita masukkan minyak ni. Okey, sekarang kita masukkan minyak tadi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti ada pula yang buang taik minyak. Taik dia tu ambil tapis bahagian minyak tu kita ambil masukkan ke adunan koleh ni. Macam kita buat dodol. Dodol tepung pulut. Sama sahaja. Ini tahap mencabar lah. Dia meletup-letup tu kecikkan api. Tidak jenuh. Ini tak ada kukus-kukus ya dia. Kita kacau je. Sampai dia tua baru kita masukkan dalam loyang. Tangan kena sado kacau dia. Tapi kalau dodol tepung pulut tu lagi kena sado.
Habis timbul urat tangan. Kacau. Oh, kalau anak dara kacau ni jaga sikit ya. Kalau tidak jatuh saham lagi. Ni panas ni, dia meletup-letup ni. Kecilkan api sikit. Kalau jadi tahi lalat. Takut kudih hidung. Sudahlah, tak kenal dah bakal mak mutua. Tengok, jangan terkejut ya. Ha, bertukar tangan dah ni. tangan sado bolehlah kacau lama. Kalau tangan tak sado, jangan. Habis, cabut. Okay, nampak ni? Ha. Dia kilat macam ni. Tapi bagi Cik Ani ni tak memuaskan. Setengah orang macam ni dia dah tutup dah api. Kita tunggu sekejap lagi. Okey, bolehlah kita angkat. Bismillahirrahmanirrahim. Tutup api. Okey. Macam ni. Bagi dia mampat ya. Okey, sekarang kita taburkan tai minyak dia. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, dah siap. Kita tunggu sejuk. Okey, sekarang kuih ni dah sejuk ya. Nampak ni. Bolehlah kita potong. Bismillahirrahmanirrahim. Ni dia kuih kita. Okey, selamat cuba ya. Sedap.